Mayat dua wanita dengan kesan kecederaan ditemukan dalam longkang di belakang sebuah bangunan terbiar di Lebuh Raya Sultan Abdul Halim di Alustar pada Isnin 19 Ogos. Mayat mereka ditemukan berpakaian lengkap dengan seorang daripada mangsa dalam keadaan tertiarap dan terlentang bersebelahan antara satu sama lain. Bagaimanapun identiti mereka belum dikenal pasti namun difahamkan mereka dipercayai mempunyai pertalian keluarga. Tinjauan di lokasi mendapati sepasukan unit forensik dari Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kedah dan unit anjing pengesan K9 berada di lokasi melakukan siasatan. Mayat kedua-dua wanita terbabit kemudian dihantar ke Jabatan Forensik Hospital Sultanah Bahiyah untuk tindakan lanjut. Siasatan polis selesai di lokasi pada jam 8.50 malam. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kota Star, Assistant Commissioner Siti Nur Salawati Saad mengesahkan penemuan dua mayat itu dan akan mengeluarkan kenyataan berhubung kejadian itu dalam masa terdekat nanti.